terjadinya perkara-perkara yang berkaitan dengan fahsyak, dengan nafsu ni, antaranya kerana tak menjaga amanah mata dan dia abaikan hukum memandang. Yang mana pertama lemahnya iman, yang kedua terjadinya LGBT ni. Macam mana boleh jadi macam ni? Punca, bila kita tengok selain daripada benda-benda lain lah, benda-benda luaran internet semua ni, selain daripada tu, kita kaji-kaji, rupanya kadang-kadang kalau kita fikir, dia mula daripada dalam rumah juga. Mengabaikan hukum menundukkan pandangan. Menunduk apa benda yang boleh tengok, apa benda yang tak boleh tengok. Dalam rumah sendiri, sesama mahram yang tak boleh kahwin sampai kiamat, malah tak boleh kahwin sampai masuk syurga nanti pun tak boleh kahwin. Kita tak boleh kahwin dengan mak kita dalam syurga, tak boleh. Kalau sama-sama masuk syurga, tak boleh. Kan dalam syurga semua boleh buat, tak boleh. Dia ada yang tak boleh kahwin sampai kiamat, ada. Kalau dia bercerai, dia panggil talak bain, bercerai sumpah. Aku sumpah ini bukan anak aku, gini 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 gini, macam tu. Lelaki sumpah, perempuan sumpah, aku sumpah ini anak dia, gini gini, sumpah, maka tercerai, mufaraqah, tercerai. Yang itu sampai kiamat masuk syurga sama-sama, jika masuk syurga sama-sama, tetap tak boleh kahwin juga. Ada keadaan. Jadi dalam keadaan mahram ni, ada yang tak boleh kahwin sampai kiamat, tak boleh kahwin. Maknanya memang tak boleh kahwin. Okey. Aurat tetap wajib dijaga. Yang mana kita tahu, tak perlu nak ulang banyak kali, kita tahu. Di antara yang mahram yang tak boleh kahwin sampai kiamat, sebab dia ada yang boleh kahwin. Mula-mula tak boleh, lepas tu boleh. Contohnya adik ipar, ipar duai tu tak boleh kahwin ketika isteri tu jadi isteri. Ketika dah bercerai atau dah mati isteri tu, dah boleh kahwin balik. Lepas tu saya kata tak boleh kahwin sampai kiamat tu. Tak boleh kahwin. Macam dia nikah, aku terima nikahnya, sah. Mak mentua, bapak mentua, tak boleh kahwin sampai kiamat. Tu sampai kiamat tak boleh kahwin. Jadi walaupun tak boleh kahwin sampai kiamat tak boleh kahwin, tetap ada aurat yang perlu dijaga, yang kita semua tahu aurat daripada pusat sampai lutut. Laki perempuan tak kisah, janji tak boleh kahwin sampai kiamat, auratnya pusat sampai lutut. Cuma aurat yang mana yang kita fikir? Kita akan faham aurat yang menutup warna kulit, sedangkan termasuk bentuk. Jadi boleh kita kata secara umum dekat rumah pakai legging haram? Boleh kata secara umum. Sebenarnya boleh lagi kalau orang nak bahas betul-betul. Boleh aje nak bahas betul-betul. Kenapa pula haram? Suami isteri je ada. Dia nak faham macam tu, tahulah nak lawyer buruk macam tu. Kita fahamlah maksud dalam rumah tu ada anak, ada mak ke, ada suami, ada isteri. Kalau suami isteri memanglah tak ada aurat, telanjang tak apa dalam rumah tu. Maksud haram secara umum pakai legging. Legging ni satu seluar yang dulu tak ada, baru tak 10 tahun kot baru ada. Yang mana dia ketat dia, lekat dekat badan, tubuh dia lekat, lekat dia. Kalau tengok sekali, ini untuk budak umur 4 tahun. Sekali yang pakai umur 40. Kalau tengok, kita tengok tu. Kita tengok masa dia jual tu, ini 4 tahun ni, 5 tahun ni. Rupa-rupanya boleh tarik, stretchable, boleh tarik. Okey, dia pakai kat rumah. Pakai waktu bila? Nak tidur suami isteri, tak apa. Kadang-kadang mula-mula iyalah tu pakai dalam bilik, lama-lama dah malas dah, keluar. Keluar, keluar, keluar. Bila keluar? Keluar tu maksud keluar ke ruang tamu. Waktu tu dia telah mendedahkan aurat. Anaknya ada. Perempuan lah ni cerita. Laki pun sama. Laki pun sama. Pakai seluar katak tu, seluar Hawaii tu, di rumah. Ada anak, ada mak. Yang tak ada aurat suami isteri je.